tak betul lagi, mani hadas pun tak betul lagi, tuan-tuan apa anak jadi? Tu perlukan ilmu kena mengaji. Hadas kecil pun tak beres, hadas besar lagi lah. Kalau hadas besar tak selesai, mani wajib tu tak selesai, bagaimana kalau kita pergi umrah? Bagaimana kita menunaikan haji? Agak-agak haji apa kita nak dapat? Mandi hadas pun tak betul lagi. Ha, jangan harap haji mabrur. Mungkin dapatlah haji malboro. Sebab banyak tak selesai. Dalam hadas besar, tawaf tak boleh. Masuk masjid tak, majidil haram tak boleh. Baca Quran tak boleh, sentuh tak boleh. Jadi ilmu kita setakat ini insya Allah Muslimin sudah Jumaat gerakan ilmu kita banyak Ambil kesempatan Masjid di kampung-kampung dengan di pekan Masjid di kampung kalah Malap di bandar macam Sungai Petani Masjid kita insya Allah Ustaz kita bertukar ganti Sama-sama kita ambil kesempatan Bagaimana dengan kerja-kerja kebajikan Setakat ini InsyaAllah banyak benda kebajikan kita dah buat dan diharap benda ini akan bertambah Dan ada peningkatan dalam hidup kita Ini diantaralah Beberapa persoalan perlu kita tanya Setakat ini kita sudah pun melepasi angka 2 bulan Tahun 2014 Tuan-tuan ingat masa berlalu cepat Di hadapan kita rejab Bulan Isra Mi'raj Rejab Syakban Lepas Syakban Ramadhan menuju makin dekat makin dekat masa begitu pantas berlalu secepat itu masa berlalu secepat itulah umur kita pun semakin pendek umur kita semakin singkat semakin dekat kita nak balik bertemu dengan Allah Subhanahuwataala persiapan kita setakat ini macam mana ayat tu kita nak muhasabah kita nak tanya dan kita nak jawab baik Tazkirah hari ini memilih satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Saya saja buat tazkirah awal sebab nak khutbah pendek. Masa Zuhur kita kan lewat. Khutbah panjang-panjang kesian rakan-rakan kita kerja bank, dia kerja hari ini, hak kerja kelang, kerja hari ini. Oh kalau kita nak hentam khutbah sampai lebih sampai pukul 2.30 tu teruklah kawan-kawan kita. Pancat nanti kita memilih tazkirah bagi panjang sikit khutbah kita agak patut-patut sudahlah sebab keadaan masa kita waktu lewat subuhnya lewat dan sebab itu kalau subuh lewat tu imam sembahyang subuh sujud sejadah pagi tu nak buat pula kuliah subuh janganlah wirid terlampau lama sangat ini wirid sampai pukul 7 pukul 7 suku wirid Ustaz nak bagi kuliah, kuliah subuh berapa, berapa minit? Cerah dah di luar sana, jemaah gelisah dah. Ha, awak ya ustaz tak berhenti lagi, cerah dah Ha, kita sesuaikan ustaz mai jauh kita pun agak-agak wa ila hukum ilahu gitu gini al-Fatihah. Yang kita tengok keadaan Ha, sama lah kita dengan zuhur. Baik. Dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, Hak Kul muslimi alal muslimi situn Hak kamu terhadap saudara Islam kamu ada enam perkara Lama tak main masjid ni Nampak makin ceria Main dulu sepuluh tahun yang lalu kan? ni main pula Ingatkan tak mau panggil dah Panggil juga Alhamdulillah kan? Seronok tengok Nabi kata hak seorang Islam terhadap seorang Islam yang lain ada ada enam. Situn maknanya enam. Hak saya terhadap saudara saya Tuan Haji Sobri ada enam saya kena bagi kat dia. Hak dia pada saya pun sama. Hak saya pada tuan-tuan ada enam. Tuan-tuan dengan saya pun sama. Kita ada hak tuan-tuan, hak untuk bermesyuarat, hak untuk bersuara, hak untuk mengeluarkan pendapat, itu hak kita. Bagi pendapat tak setuju tak apa. Kan ini pendapat saya. Ini cadangan saya. Hak kita memang ada. Hak kita terhadap saudara Islam kita yang lain ada enam. Kita reka sebab kita nak kejar masa. Yang pertama nabi kata iza laqitahu fasallim alaihi bila kamu bertemu dengan dia dia itu saudara islam kamu tugas kamu ialah fasallim alaihi ucapkan salam kepadanya bila jumpa saudara islam kita hak dia ialah menerima ucapan salam daripada kita bila jumpa dengan saudara Islam kamu Nabi kata fasallim alaihi ucapkan salam kepada dia. Dia tu siapa? Saudara Islam kamu. Tak usah kira siapa dia, kenal tak kenal pun kita kena bagi dia salam. Hak dia terhadap kita, hak dia yang dia perlu dengan kita ialah menerima doa. Assalamualaikum paling simple ucapkan salam. Tuan-tuan ingat, salam itu satu doa. Tidak ada kalimat paling baik tuan-tuan masuk pidato, pertandingan syarahan, siapa peserta tak mula dengan salam, potong satu markah. Saya tahulah kerja saya, saya dah jadi hakim peringkat negeri ni dah 10 tahun dah. Ni berlempak ni mai satu lagi pertandingan pidato. Siapa tak mula dengan salam, potong satu markah. Buta rare aja kan. Ini peserta hebat berdiri di pentas. Selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Ha, selamat pagi. Berdirinya saya di sini sebab tidak ada kerusi. Lah, tak payah habaqlah kita pun tahu. Dia mesti mula dengan salam. Doa tu. Kan? Salam itu lebih baik daripada good morning. Selamat pagi, selamat tengah hari, selamat petang, selamat malam. Kita mendoakan bos kita Selamat pagi bos Maknanya bos selamat pagi tahu Petang tak selamat Petang nak lingkup Nak terjun parik pun terjun Tak peduli dah Islam tidak suruh kita lagu tu Kalau nak doakan saudara Islam kita yang lain Doa bagi cukup Ni tanggung-tanggung Selamat pagi Petang tak selamat Selamat petang Malam tak selamat Islam ni syumul Sempurna Maka doa paling baik nak ucap ialah Assalamualaikum Keselamatan ke atas kamu Di mana-mana dan bila-bila masa Cukup Ini doa dalam kalimat salam Tuan-tuan ingat satu matlamat hidup kita ialah Kita nak kepada keselamatan Siapa hari ini tak mau selamat Angkat tangan nak tengok banyak ada tempat saya tanya, siapa tak mau selamat angkat tangan? Seorang pun tak mau angkat. Pasal apa? Kita nak keselamatan. Di mana pun kita berada, kita nak selamat. Di rumah nak selamat, di jalan raya kita nak selamat, di masjid nak selamat, di tempat kerja nak selamat, pasal malam kita nak selamat, tempat kenuri kita nak selamat. Semua kita nak apa yang dikatakan itu keselamatan. Nak mati kita nak selamat. Akidah takut tergelincir. Masuk kubur kita nak selamat. Bangkit pada masyarakat kita nak selamat. Meniti titian syarat al-mustaqim. Kita nak selamat. Di mana-mana pun kita nak selamat. Bila-bila masa kita nak selamat. Maka doa paling baik kata Nabi Fasallim alaihi. Ucapkan salam kepada saudara Islam kamu ni tuan-tuan kita dah buat lama dah cuma nak perbetulkan sikit-sikit lah kadang-kadang ada juga sebutan tak betul sebut elok-elok paling tidak Nabi kata bila kamu menerima ucapan salam daripada sedawa kamu jawab elok-elok kalau dia jumpa dengan kita takdan kita bagi salam dia dulu ha. yang lebih dulu mengucapkan salam itu Nabi kata itulah terbaik allazi ya bada'u bisalam yang mula-mula buka mulut ucapkan salam kalau dia kata assalamualaikum jawab lebih baik waalaikumussalam warahmatullahi panjang sikit dia dapat satu markah kita dapat dua kalau dia pun bagi assalamualaikum warahmatullahi lebih sikit kita jawab waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maknanya lebih sikitlah. Ataupun Nabi kata tak mau lebih bagi sama seri. Jangan dia bagi assalamualaikum warahmatullahi kita pun waalaikumsalam bermerti takat tu. Nabi kata jangan kamu kalah bagi lebih ataupun bagi sama-sama Markah tu sama Inilah yang pertama Ucapkan salam Tuan-tuan ingat Kita dah mula dah lama dah Budayakan salam Sehingga anak-anak balik Pastikan anak-anak bagi salam Cucu balik, cucu bagi salam Suami balik, suami bagi salam Isteri balik, isteri bagi salam Sehingga masuk rumah pun tuan-tuan tak ada siapa dalam rumah pun dikatakan muka buka pintu mulut pun kata assalamualaikum warahmatullah. InsyaAllah tuan-tuan ada makhluk dalam rumah yang akan menjawab salam kita. Tapi kita tak dengar lah. Cuba Allah bagi dengar tak masuk dah kita pun. Oh ini geng mana ni pakar jawab ni riuh ni. Sama juga Tuan Tampi lalu di tanah perkuburan. Assalamualaikum warahmatullahi Ya ahli kubur Minal muslimin awal muslimat Atau ahli diyar Dia pun jawab Tapi Allah tak beri kekuatan mendengar Kalau semua dalam kubur tu jawab salam kita ah, Lompat balik dengan tuan-tuan imam lari balik Tapi kita tak dengar. Masuk ada orang dalam rumah, cantik bagi salam, tak ada pun bagi salam. Insya-Allah kalau tak ada siapa di rumah, akan ada makhluk Allah yang akan jawab salam kita. Mudah-mudahan malaikat rahmat ada dalam rumah kita. Ha jangan pula malaikat rahmat tak masuk rumah kita. Rumah yang ada anjing, malaikat rahmat tak masuk rugi ya Rumah yang ada patung-patung bersifat penuh Malaikat Rahmat tak masuk Kalau tak kat Doraemon Anak-anak duduk main tu tak apa Jadi rumah kita tak ada lah InsyaAllah benda-benda lagu ni Jadi Malaikat Rahmat ada Ucap salam Baik satu ha? yang kedua kata Nabi wa iza da'aka fa ajibhu bila kamu dipanggil kamu kena jawab bila kamu dipanggil fa'ajibhu jawab. Jawab panggilan itu dan Nabi kata jawapan kamu mesti sesuai dengan si pemanggil. Kalau mak kamu panggil takkan nak jawab oi, tak boleh. Kalau mak kamu panggil jawab ya, saya, bu. Gitu jawabnya, sesuai dengan si pemanggil. Kalau geng kita, kawan kita orang jenis riuh rendah ni panggil, kita berjawab, "Oi, oi pun tak apa." Kalau cikgu panggil, ustaz panggil, guru besar panggil, pengetua panggil, takkan nak oi oi. Fa ajibuhu, kamu kena jawab. Jawapan itu mesti sesuai dengan si pemanggil. Wa iza da'aka. Dalam arti kata lain ada juga menterjemahkan hadis ini, Wa idza da'aka bila kamu diundang. Majlis wali matul urus. Kalau kamu dijemput fa'jibuhu fa katanya kamu kena hadir. Jemputan itu kamu kena hadir kecuali kamu dalam keadaan uzur. Uzur lah cuti bertemu dengan keluarga kita di Kelantan pun kenuri kita pun baliklah adik-adik buat kenuri takkan tak balik. Sekali sekala bekas selalu maka terpaksa tinggalkan jemputan di sini. Uzur. Antara SMS, minta maaf tuan, saya tak upaya kena kursus. Saya kena berlepas ke luar negara ada urusan. Mudah-mudahan kenduri tuan selamat berjalan dengan baik gitu. Kalau kita pula tuan kenduri dapat jumpa, dapat macam tu, jawablah okey, cukuplah. Bokeh pun cukuplah. Ini tak jawab langsung, marah dah tu. Moy panggil mai sekali sekala pun tak mai, bukan tak mai dia pun tahu. Aku dengar ustaz tu baca hadis aku tahu tapi keadaan tak mengizinkan. Kadang-kadang berlaku tu tak kita dengan kursusnya, dengan komitmen tugasnya, dengan belaga kenuri adik beradik kita nya, kita pun kena faham. Fa ajibuhu. Nah, tapi kalau saja tak mau tak boleh. Atau barangkali tak tahulah macam mana boleh terlupa Ya Allah tak teringat langsung Memang manusia ni tuan-tuan Alal khata'i wa nisyan Selalu buat salah dan selalu lupa ha, okay. tu keadaan berlaku Jadi Kalaupun banyak jemputan Mai Syarat dia tuan-tuan mai Bukan suruh makan Aku tak larak dah nak pergi, aku kenyang. Bukan kenduri, bukan untuk makan. Untuk hadir, memenuhi jemputan. Salam dengan dia. Olok pergi apa yang patut patut. Bagi tahu tuan saya tak upayalah. Kena lima kenduri dah. Tapi main juga. Nak rasa sikit lah. Buah limau ke sebelah. Ataupun bubuk ke sikit. Gitu. Ma'izah da'aka fa'ajibuhu. Bila kamu dipanggil jawab. Bila diundang kamu cuba penuhi undangannya Dua Yang ketiga Nabi kata Wa izas tan sohaka soh lahu Bila dia mau kamu beri sedikit nasihat Bagi dia dalam keadaan buntu, masalah keliling pinggang ni, dia mai minta sedikitlah nasihat, tolonglah saya. Ah, ha, tuan-tuan kena bagi kena bagi walaupun kita bukan pakar motivasi kita ambil berat kita bagi sedikit pendapat bagi teguran dia akan jadi lapang dada dia orang ni tuan-tuan bukan sama seorang penceramah hebat motivasi my time dia buntu dia perlukan sedikit nasihat kita macam tukar gunting lah. Tukar gunting ni tuan-tuan hebat. My lah siapa pun nak gunting. Nak hebat passion mana. Pasien Trojan pun dia boleh, pasien Mastati pun dia boleh, pasien Teksut pun dia boleh, pasien Botak Teruih pun dia boleh. Mai, Tera. Mai giliran rambut dia panjang, bolehkah dia gunting rambut dia? Bolehkah dia gunting kepala dia? Tak boleh. Dia kena pergi kedai sebelah, bang tolong gunting rambut, saat, Siapa ni kata, hang Tera, pandai buat macam-macam pasien, buat sendiri. Tak, tak boleh main giliran kita, kita perlukan orang lain, samalah ceramah punya hebat, motivasi ni akhirnya, main masalah mengelilingi dia, dia kena jumpa orang lain, tolong bagi sedikit nasihat kat saya saya buntulah masalah saya kita ambil berat kita cerita sikit, bagi sikit dia akan kata, terima kasih lapang dada saya, boleh luah perasaan, dapat sedikit teguran tuan-tuan, kalau simpan dalam dada, boleh pecah Nasihat bagilah setakat mana kita boleh. Dan nasihat ini tuan-tuan ada dua. Satu yang baik, satu yang tidak baik. Kita kata ni aku nak bagi nasihat pada hang. Kalau kamu nak samun rumah Sianu-Sianu, jangan samun pukul 12. Dia duduk hidup lagi, tak tidur lagi. Tolong pergi samun jam 3.30, kelia dia Lena. Nasihat juga, tapi nasihat yang tak baik jangan dan ada nasihat yang baik ha tu kita kena bagi dan disebut nasihat tu ada dua juga daripada luar masuk ke dalam tubuh kita dan kepada tubuh kita sendiri jadikan nasihat dari luar kita tengok oh si anu masa mudanya gini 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 meniti hari tua gini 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 oh padan patutlah oh si anu ni gini gini tengok dia sekarang gini gini nasihat jadikan pengajaran dan ada juga nasihat daripada dalam Ambil tahulah Dulu masa muda-muda Gigi kita kuat Meniti usia kita lanjut Gigi kita permisi satu persatu pelan-pelan jatuh Nasihat menunjukkan kata Aku dah berumur dah Dah asal dah dekat maghrib dah Dulu masa muda-muda rambut hitam pekat, sekarang rambut memutih isyarat oh aku ni sudah lanjut, oh punya usia itu nasihat. Kalau dulu kulit kita cekang, cekang betul, muda-muda dulu meniti hari tua keriput, oh pahamlah bahawa aku sudah lanjut usia. Dulu masa muda mata kita cerah, meniti hari tua pelan-pelan tak nampak itu nasihat. Dulu telinga kita cukup okey. Orang berbisik di ujung sana, kita sini boleh dengar. Sekarang, Assalamualaikum Pak, kapak dia ambil bagi. Dan, ha, ah, dia faham betul. Itu nasihat daripada dalam. Amin. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi afala yaqilun. Siapa dipanjangkan umur, Allah akan tarik nikmat pelan-pelan. Nunakkisu fil khalqi kami kurangi nikmat dalam bentuk-bentuk kejadian Itulah Masa muda-muda segak meniti hari tua segak Mana ada manusia semakin tua semakin segak Tak ada lah Mana ada orang semakin tua semakin Segak semakin cekang kulit semakin kemah mata hidung Tak ada Dia akan dikurangi sikit-sikit Maka Bila orang memerlukan sedikit nasihat Tuan-tuan bagilah saya pun banyak mai rumah minta. Saya kata saya bukan Dr. Fazilah Kamsah. Saya bukan Ustaz Don. Saya bukan Ustaz Bollywood. Bukanlah pakar motivasi. Tak apa, tak apa Ustaz. Ustaz dengar dulu masalah saya. Bagi habis saya nak cerita ni. Tu Ustaz nak kata apa, katalah. Tuan-tuan, jadilah pendengar yang baik. Angguk saja. Oh, iya kak. Dia boleh lepas. Habis lega saya Ustaz. Saya tak tahu nak cerita kat siapa. Semua tak mau dengar. Ha, ada dah dengar, dok maki saya balik. Cerita semua habis. Ha, kita pun anggur, oh ya ke gini-gini. Bagi sikit. Ha, dia kata lega saya ustaz. Wah saya hari ni. Kalau tidak boleh pecah dada tu. Dia. Bila nasihat dia perlu kita bagi. Yang keempat. Wa'idha atisha fahamidallahi fashamidhu. Bila saudara Islam kamu tu bersin, dia memuji-muji Allah. Fahamidallah, dia sebut nama Allah. Alhamdulillah. Tugas kamu, hak dia untuk kamu berikan ialah fashamidhu. Kamu kena ucapkan, yarhamukallah. Oh cantik Islam tuan-tuan. Yang bersin menyebut nama Allah. Pasal apa? Menyebut nama Allah sebab bersin itu nikmat. Siapa dapat nikmat mesti kena ucap Alhamdulillah. Bersih itu nikmat lah tuan-tuan. Kalau orang nak bersin, tak jadi lah ke mana? Diangkat ni, batang leher tu macam burung bangau tu tinggi. Tiba-tiba tak jadi, dia letak balik. Is, kalau dapat aku bersin, oh boy. Tak dapat. Bila dapat-dapat saja, tu nikmat kita dapat. Terus kita ucap Alhamdulillah. Orang sebelah pun dengar-dengar macam tu Ya Rahamukallah Ni Islam Saudara Islam kita dapat nikmat Dia memuji-muji Allah Kita doakan dia Ya Rahamukallah Dia dengar kita doakan dia Dia doakan kita balik Yahdi bikumullahu Wa yuslihu balakum Cantiklah doa bid doa Pakat lawan doa Tu Islam Bukan dapat rezeki nikmat kita maki Kita dengki dia ada ucap Alhamdulillah ada juga pendapat mengatakan semasa kita bersin tu tuan-tuan jantung kita berhenti dia tak bergerak senyap terus nah. selepas kita bersin dia berdetik balik jantung tu cepat-cepat sebut Alhamdulillah kalau tak bergerak langsung pergilah aku hari ni masa bersin tu dia berhenti saat tu tapi lepas berusia tu dia hidup balik jantung tu. Alhamdulillah. Ni jantung tuan-tuan. Kita jalan, dia jalan, kita berhenti, dia jalan, dia berhenti, kita jalan. Tu jantung. Bila lepas berusia tu dia bergerak lagi. Kita sebut alhamdulillah. Tu tuan-tuan. Suruh sebut. Maka doakan dia yarhamukallah hak dia kita kena bagi hak kita terhadap saudara Islam tu bagi salam doakan dia bila dia panggil kita kena pi kena jawab hak dia bila dia minta nasihat kita bagi bila dia bersin bila dia sebut nama Allah kita pun doakan dia hak dia dengan kita memerlukan doa tu yang kelima muslimin saudara jemaat wa iza marida fa'uduhu bila dia sakit pi tengok Ah, ha, tu Nabi ajar. Bila saudara Islam kamu tu sakit, pi tengok, jenguk. Sibuk memang sibuk tuan-tuan, tapi cuba lapang ke sikit masa pi tengok. Ni Islam ajar. Dan masa kita pi tengok pun tuan-tuan kena ada tata cara. Sembang dengan orang sakit, sembang elok-elok. Nyedek -elok. bagi tekanan perasaan pada dia. Pi ziarah tengok, Assalamualaikum bang, apa khabar, sakit apa ni. Dia ceritalah. Allah saya ni ustaz sakit ni lah gini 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 ni. Oh Pak Long sakit ni biasanya minggu jalan lah, Jalan. Hmm, mati terus dia. Jangan lagu tu. Walaupun sakit teruk macam mana pun. Cuba buat sedikit semangat motivasi. Sugesti. Oh Pak Long ni tak tahu mana ni. Pak menakan saya dulu lagi teruk. Doktor bagi tempoh seminggu saja. Ah, ha, dah tu lima tahun dah Pak Long duduk sihat ni boleh berlari di Taman Jubli petang-petang tak ada masalah apa tu doktor pakar pula suara kata seminggu pun kemah kalau boleh yang tak lepas lima tahun dah tak ada apa tu doktor pakar tu bukan Tuhan Pak Long dia tu bukan Tuhan manusia saja ajal maut di tangan Tuhan tuan-tuan dia lapang dada eh nampak gaya aku ni boleh hidup lagi ni ambil ubat satu cawan telan terus mati terus kan jangan lagu tu nak bagi semangat pak long jangan susah hatilah ni tak tahu mana ni nu hok teruk nu saya jumpa dah pak cik saya semua kami ni pakat baca yasin tinggal kertas wasiat belaka dah tengok-tengok lah lima tahun dah tak ada masalah apa pasal apa semua ni Allah taala kita ikhtiar saja dan yang keenam nabi kata wa iza mata fattabi'hu bila dia mati pi ziarah ikut ikut sama tengok bagaimana dia dikafankan ikut sama solatkan jenazahnya ikut sama ke tanah perkuburan tengok bagaimana dia disemadikan oh macam ni dia ditanam esok aku lagu ni lah ala ketulah oh macam ni dia dikafankan samalah aku pun nanti Oh macam ni dia disolatkan terbujuk aku samalah Cuma giliran kita belum sampai. Sampai ke peringkat Nabi kata, ambil pengajaran. Jangan tengok saja, ambil keinsafan. Ini tuan-tuan enam perkara Nabi kata kewajipan kamu pada saudara Islam kamu Bila dia kita jumpa bagi salam Yang kedua bila dia panggil jawab Yang ketiga bila dia minta nasihat bagi nasihat baik-baik Yang keempat bila dia bersin Sebut nama Allah, balas balik Ya Yang kelima bila dia sakit, pi ziarah Tengok apa yang patut Dan keenam kalau dia mati pun pi ziarah Tengok solat dia sampai kita iringi ke tanah perkuburan Tengok dan ambil pengajaran Nah sedikit tazkirah hari ini Mudah-mudahan memberikan sedikitlah kebaikan kepada kita Kita berhenti di sini Kita beri laluan kepada pengumuman kalau ada ya wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuan tuan sidang jumaat yang dihormati sekalian insyaallah di sini ada beberapa pengumuman. Yang pertamanya mengenai jawatan kosong imam yang telah pun kita war-warkan pada minggu-minggu yang lalu dan besok adalah tarikh tutup permohonan jawatan imam. Jadi tuan-tuan yang telah pun mengisi borang untuk jawatan imam tersebut bolehlah menghantar kepada saya ataupun kepada siap usaha untuk kita pamerkan di papan kenyataan dan untuk tatapan anak-anak karya besok adalah tarikh tutup 8 hari bulan yang keduanya mengenai khusus haji khusus Haji Besiri yang kita telah pun lalui beberapa minggu yang telah lalu pada besok hari kita tangguhkan kerana Ustaz Syafi'i Kasa pembimbing khusus Haji tersebut tidak ada di Sungai Petani kerana beliau menghadiri muzakarah Haji bersama dengan tabung Haji. Yang ketiganya mengenai Kipas Giant kipas Giant fan yang kita telah umumkan Sekarang Kutipan telah pun Mencecah Hampir mencecah kepada 10 ribu Jadi tuan-tuan bolehlah terus Menyumbang untuk Wakaf tersebut di dalam aa, Tabung yang disediakan Iaitu tabung wakaf Itu adalah semata-mata untuk Kipas Giant yang kita cadangkan Jadi Yang keempat, forum perdana pada malam ini 7 Mac di Surau Taman Kempas Fasa 1 berhampiran dengan Fasa Malam bersama dengan Ustaz Muhammad Isa Abdul Rahman sebagai moderator dan ahli panelnya adalah Syekh Ahmad Faisal Haji Omar dan juga Pemenang tempat kedua pencutus umah Ustaz Syahul Hamid Sini Muhammad. Jadi tuan-tuan bolehlah beramai-ramai ke Surau Taman Kempas Fasa 1 untuk forum perdana yang bertajuk Berakar Kasih Berbunga Sayang pada malam ini insyaAllah. Dan itulah sikit sebanyak pengumuman yang dapat saya uh, beritahu kepada tuan-tuan. InsyaAllah mudah-mudahan akan mendapat manfaat Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Subhanallah alhamdulillah Wa la hawla wa la hawla الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمداً رسول الله أشهد أن محمداً رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح الله اكبر الله اكبر لا إن الله وملائكته يصلون <applause> على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما <applause> اللهم صل على محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh حي على الصلاه حي على الصلاه yang maksud Janganlah kita bercakap-cakap Semasa khutub sedang macam khutbah Sekiranya kita bercakap-cakap ketika itu Akan menghidang berhormat Mudah-mudahan sama salam Sama-sama kita dapat rahmat Allah Alhamdulillah Alhamdulillahilladzi an-namalayna b-ni'mat il-Iman wal-Islam, wajal al-Islam khairadin, wajal zulumat ila nur, wa arsal Rasulahu bil-huda wadin al-Haq, liy-zhirahu al-din al kullihi walau karh al-mushrikin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim ala sayyidina muhammad Wa ala alihi wa ashabihi Wa man da'a bidawatihi ila yaumiddin amma ba'da Faya ibadallah Ittaqullah اتقوا الله تعالى حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم صدق الله العظيم kaum muslimin sidang jumaat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala yang pertama sekali mari sama-sama kita mendekatkan diri kita ke hadrat Allah Azza Wajalla. sama-sama kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwanya melaksanakan perintah Allah serta meninggalkan segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Ada dua sifat bermain-main dalam diri manusia. Yang pertama sifat mahmudah, sifat yang terpuji. Yang kedua sifat mazmumah, sifat-sifat yang tercela. Dua inilah penyakit sifat yang melanda manusia. Daripada zaman Adam alaihissalam sampai kepada akhirnya umat Nabi saw, dua sifat inilah satu sifat terpuji dipanggil sifat mahmudah, kedua sifat tercela dipanggil sifat sifat mazmumah. Sidang Jumaat sekalian yang ingin kita ambil kita tanamkan kita budayakan dalam hidup kita sifat mahmudah sifat-sifat terpuji. Beruntunglah manusia, beruntunglah orang-orang yang mengamalkan sifat-sifat mahmudah dalam kehidupan mereka. Dan rugilah orang-orang yang cuba mengambil sifat-sifat mazmumah untuk diamalkan dalam kehidupan mereka. Sidang Jumaat sekalian, sifat mazmumah sifat tercela. Dengan sifat inilah manusia boleh melakukan dosa. Manusia lawan Allah subhanahu wa ta'ala Manusia menjerumuskan dirinya ke lembah hina Kerana ada sifat-sifat mazmumah Sifat-sifat tercela. Insya Allah Member khutbah hari ini cuba mengenengahkan Kita ketengahkan satu dua tiga sifat mazmumah Yang menjadi punca pencetus Manusia melakukan dosa kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sidang Jumat sekalian yang pertama sifat mazmumah tercela itu sifat sombong. Sombong ini satu penyakit. Sombong ini satu sifat yang tercela. Sombong ini Allah tidak suka. Sombong ini Rasulullah pun tidak suka. Sombong ini seluruh manusia pun tidak suka. Siapa yang suka kepada orang-orang sombong? Allah pun tak suka, Nabi pun tidak suka, kita pun tidak suka dengan penyakit sombong. Sidang Jumaat sekalian, kalau kita tidak suka kepada orang-orang yang sombong, jangan pula kita bersikap sombong. Kalau mau diri dihormati, belajarlah menghormati orang lain. Sifat sombong inilah sidang Jumaat sekalian, sifat pertama makhluk Allah Subhanahu wa taala durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala seterusnya pendurhaka ini akan dikekalkan dalam neraka Allah Subhanahu wa taala nauzubillah summa nauzubillah bila mana Allah selamat menciptakan Nabi Adam alaihi salam Allah perintahkan seluruh malaikatnya dengan menyebut usjudu li adam Sujudlah kamu kepada Adam Fasa jadu semuanya sujud kepada Adam Mengikut perintah Allah subhanahu wa ta'ala Semuanya sujud akur dengan perintah Allah Yang tak sujud satu makhluk sahaja yaitu Iblis Iblis tidak akan sujud kepada Adam alaihi salam Walaupun ini perintah Allah Sombongnya Iblis tidak mau sujud Sombongnya Iblis kerana merasakan dirinya hebat Lalu iblis lawan Allah Subhanahu wa taala dengan mengatakan aku tidak akan sujud kepada Adam alaihi salam. Di ketika malaikat lain semua sujud kepada Adam, iblis tetap sombong dan tidak mau sujud kepada Adam alaihi salam. Sidang jemaah sekalian, sombongnya iblis kerana alasannya tiga. Kenapa iblis tidak sujud kepada Adam alaihi salam? Kerana sombong yang pertama kata Iblis aku diciptakan oleh Allah lebih awal daripada Adam alaihissalam Adam baru diciptakan oleh Allah sedangkan aku sudah lama diciptakan oleh Allah, kenapa aku perlu sujud kepada Adam sepatutnya Adam sujud kepada aku kenapa jadi sedemikian? kerana sombong, merasakan dirinya senioriti lebih daripada Adam, walaupun Allah perintahkan dia sujud, dia tidak akan sujud kerana sombong dengan mengatakan aku lebih awal diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada Adam alaihi salam. Yang kedua, iblis berhujah aku lebih awal diciptakan oleh Allah. Aku sudah lama beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan Adam baru diciptakan. Adam belum beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Siapa lebih hebat aku dan Adam? Aku telah lama beribadat kepada Allah. Sepatutnya Adam sujud kepadaku. Kenapa jadi sedemikian? Kerana sombong. Dan ketika iblis berhujah, ana khairum minhu. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Aku lebih hebat daripada Adam kerana aku diciptakan daripada api, sedangkan Adam diciptakan daripada tanah. Tak mungkin api sujud kepada tanah Tetapi sepatutnya kata Iblis Adam daripada tanah sujud kepadaku Kenapa jadi sedemikian? Kerana sombong Inilah sidang Jumat sekalian Sombongnya Iblis Sifat tercela ini dimulai oleh Iblis Laknatullah Kerana sombongnya Iblis sidang Jumat sekian Allah menyebut Aba wastakbara wakana minal kafirin Kamu sombong kamu takabur, kamu termasuk dalam gulungan orang-orang yang kafir. Nauzubillah summa nauzubillah. Inilah sidang Jumaat sekalian sifat pertama sifat sombong, sifat mazmumah, sifat tercela, sifat inilah sifat terawal makhluk durhaka kepada Allah Subhanahu wa taala iblis laknatullah. Kerana itu sidang Jumaat sekalian tak usah sombong. Walaupun kaya dengan harta, kaya dengan ilmu, Pangkatnya besar Apa sekalipun keturunan kita hebat Suara kita merdu Rupa kita cantik Sombong itu tidak dibenarkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kerana dia merupakan sifat mazmumah Sifat yang tercela. Sidang Jumat sekalian Sifat yang kedua Sifat mazmumah juga menyebabkan Manusia terawal durhaka kepada Allah Ialah sifat tamak Allah Taala menyebut ya adamus kun anta wa zaujukal jannah wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minaz zalimin Wahai adam duduklah kamu dalam syurga dengan istrimu siti hawa makanlah kamu minumlah kamu bersedap-sedaplah kamu berseronok-seronoklah kamu jutaan ribuan ratusan jenis makanan di syurga Ribu-ribu jenis buah-buahan di syurga Ribu-ribu jenis minuman di syurga Ribu-ribu jenis kuih-muih di syurga Allah kata makanlah Adam Kamu dengan istrimu Allah minta tolong satu Wala taqrabahadihi Jangan kamu hampiri pokok ini Makan lagi tak boleh menghampiri pun sudah dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala Ada pendapat mengatakan kerana tamaknya Adam dan Hawa Dia bukan menghampiri pokok ini Dia makan buah khuldi Yang sama sekali dilarang oleh Allah subhanahu wa ta'ala Kenapa yang satu ini diambil juga Sedangkan ada ribu-ribu jenis buah di syurga Ribu-ribu jenis makanan di syurga Yang satu ini dilarang Yang ini pula diambil Ada mengatakan inilah tamak Yang menyebabkan Adam adalah Adam dan Hawa adalah makhluk manusia pertama Dorhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ketika berada di dalam syurga Sidang Jumat sekalian Kita tidak dibenarkan bersifat tamak Tamak dengan dunia dan tamak kepada akhirat Tidak dibenarkan Tiga sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam Datang bertemu isteri Rasulullah Bertanyalah mereka tentang ibadat Rasulullah Ketika baginda Nabi tidak ada di rumah Isteri baginda menyebut menceritakan bagaimana hebatnya ibadat Rasul sallallahu alaihi wasallam bengkak dahi bengkak kaki kerana solat. Seorang sahabat ini berkata aku tidak akan kahwin seumur hidup untuk kutumpukan hidupku kepada ibadat. Bila berkahwin isteri jadi pengganggu, anak-anak jadi pengganggu. Aku tidak akan berkahwin, terus menerus beribadat. Tamak namanya. Yang kedua bersumpah aku tidak akan terus aku akan terus berpuasa sunat tidak akan buka-buka puasaku kerana inginkan pahala tamak namanya. Yang ketiga berkata aku akan solat malam qiamullail tidak akan tidur terus menerus tamak namanya. Ketiga-tiganya balik setelah baginda Rasul pulang isteri baginda menceritakan sahabat-sahabat bersumpah dengan tidak mau kahwin. Tidak mau tidur malam Tidak mau buka puasanya Sidang Jumat sekalian baginda mencari ketiga-tiga sahabat Sambil berkata ingatlah kamu Akulah orang terbaik Akulah manusia terbaik berbanding dengan kamu-kamu Tapi aku juga beribadah Aku juga berkahwin, berumah tangga Aku juga puasa sunat Aku juga berbuka puasa Aku juga solat malam Aku juga tidur Tidak tamak seperti kamu Artinya tamak itu dilarang Sama ada dunia sama ada akhirat Sida jemaat sekalian Samalah dengan tamak di dunia Tan Sri Piramli merakamkan contoh terbaik Dalam cerita tiga Abdul Apa jadi dengan Abdul Wahab Apa jadi Abdul Wahab Apa jadi Abdul Wahid Kerana tamak kehidupan mereka Apa jadi pada mereka Karena itu sida jemaat sekalian Sifat tercela kedua kita ketengahkan Ialah sifat tamak Jangan keterlaluan Urusan dunia carilah Jangan sampai tamak Pagi, petang, siang dan malam Sampai lupa terus Kepada perintah Allah subhanahu wa ta'ala Mudah-mudahan kita terhindar Sifat tamak dan sifat sombong Sidah Jumat sekilan Sifat yang ketiga Mazmumah tercela ialah sifat Dengki Inilah sifat pertama manusia di dunia Dorhaka kepada Allah subhanahu wa ta'ala Ingatlah peristiwa Habil dan Qabil Mereka berdengki sesama mereka berebut seorang perempuan Akhirnya berlakulah pembunuhan pertama dalam sejarah manusia Dengki itu kata Rasul sallallahu alaihi wasallam akan memakan amalan kamu ibadat kamu seumpama kayu-kayu kering seumpama jerami-jerami padi memakan dimakan oleh api kerana itu sidang jumat sekalian sifat mazmumah ketiga sifat dengki buanglah jauh-jauh Jangan berdengki kecuali dua perkara kata Rasul Yang pertama kata baginda Nabi seorang laki-laki yang kaya Kaya dengan hartanya Berderma sana sini, sedekah sana sini, infak sana sini Kita boleh berkata wah kayanya dia, pemurahnya dia Kita boleh semak di hati aku nak kerja kuat Aku juga mau jadi kaya InsyaAllah kalau aku jadi kaya Aku akan jadi seorang pemurah penderma seperti laki-laki itu Yang kedua laki-laki yang kaya dengan ilmu Menabur ilmu di sana sini Mengajar orang di sana sini Yang lain berkata wah kayanya ilmu Mengajar sana sini Dia sematkan di hatinya Aku juga akan belajar rajin-rajin bersungguh-sungguh Aku nak kumpulkan ilmu dalam dadaku Besok aku juga akan mengajar manusia Mencelekkan mata manusia dengan ilmu yang ku ada Dua ini sudah jumat dibenarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan syarat diikat dengan ikhlas kerana Allah Subhanahu wa taala tidak ada riak, tidak ada sombong, tidak ada nak menunjuk-nunjuk dan sebagainya. Sudah jumat sekalian inilah tiga yang barangkali sedikit sempat kita ketengahkan sifat sombong, sifat mazmumah, buanglah jauh-jauh. Yang kedua sifat tamak, buanglah jauh-jauh daripada hidup kita dan ketiga sifat dengki dan iri hati kita buang jauh-jauh kerana kesemuanya ini akan menyebabkan kita durhakalah kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita tergolong dalam kelompok umat rasul yang hebat hamba Allah yang hebat bertakwa dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya nya insya-Allah. A'uzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilussalihat wa tawassaw bilhaqq wa tawassaw bis sabr barakallahu li wa lakum bil qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati waz zikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu was samiul alim aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li walidayya wa li walidikum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه ومن دعا بدعوته الى يوم الدين اما بعد فيا عباد الله ittaqullah usikum wa iyaya bi faqad fazal muttaqun sidang jumaat sekalian saya berpesan untuk diri saya dan tuan-tuan sekalian marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala melaksanakan perintahnya mengikut kemampuan kita serta meninggalkan larangan Allah serta merta yang disuruh buatlah mengikut kemampuan solat berdiri Kalau tak mampu duduk di kerusi Kalau tak mampu di kerusi duduk di lantai Tak mampu di lantai solat baring-baring Tak mampu baring-baring solat ikut isyarat Angguk-angguk kelopak mata dan sebagainya Laksanakan perintah Allah ikut kemampuan Tetapi meninggalkan larangan Allah serta merta Kalau arah itu haram tinggal terus judinya, ribanya, rasuahnya, zalimnya, fitnahnya dan sebagainya itu larangan Allah tinggalkan serta merta. Jangan tangguh besok lusa dan sebagainya. Perintah Allah ikut kemampuan, larangannya kita tinggalkan serta merta. Muslimin sedaya jemaah sekalian, empat perkara dalam hidup ini akan ditarik bila tiba masa. Siapapun kita yang ada pada hari ini yang datang ke masjid, tak datang ke masjid, di mana pun mereka empat perkara ini bila tiba masa akan ditarik dalam kehidupan kita. Yang pertama akan ditarik roh kita. Siapakah yang akan tarik sang malikil maut, malaikat Israel. Hari ini roh belum ditarik, kita masih hidup, boleh bernafas, boleh bernyawa. Masih hidup kita hari ini sedar Jumat sekalian. Oleh kerana itu, menafaankanlah umur yang ada ini dengan mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu SWT. Yang kedua akan ditarik dalam hidup ini harta kita. Siapakah akan tarik harta kita? Anak-anak, waris-waris. Bila mereka akan tarik harta kita setelah kita pejam rapat mata kita kembali kepada Allah, setelah kita bergelar jenazah. Hari ini kita belum mati. Harta 100% hak milik kita. Siapa pun tak boleh ganggu Hari inilah kalau nak derma, nak sedekah, nak infak Kerana bila kita pejam mata bergelar jenazah kembali ke alam barzah Belum tentu harta yang jatuh ke tangan waris Belum tentu waris-waris kita melakukan yang terbaik untuk kita Kadang-kadang kita tidak miskin dengan cerita bila ayahnya mati belum jenazah dikesemadikan Anak-anak sudah bergaduh berebut harta peninggalan orang tuanya kerana itu kesempatan masih ada Menafatkan harta sebelum ditarik oleh waris-waris kita Yang ketiga akan ditarik dalam hidup ini ialah Daging-daging tanah, daging-daging tubuh Siapakah akan tarik daging-daging tubuh ini? Ulat-ulat dan cacing-cacing tanah Bilakah akan ditarik setelah kita berada di alam kubur Gembiralah ulat dan cacing tanah Tarik semua daging-daging tubuh kita Sekarang belum kita masih hidup kita masih ada tenaga yang kuat anggota yang kuat kita masih sayang tubuh kita kita jaga tubuh kita mandi pakai sabun sakit taruh ubat dan daging tubuh anggota tubuh yang ada ini masih boleh dipergunakan gunakanlah untuk benda-benda yang baik bukan benda dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala yang keempat ditarik ialah amalan-amalan seseorang yang zalim orang-orang yang zalim bila mati kiamat dibangkitkan semula dia mati dengan tidak sempat minta ampun kepada orang-orang yang dizaliminya semasa hidup. Esok bila dibangkitkan orang-orang yang dizalimi olehnya akan datang tuntut dengan Allah wahai Allah, Siano Siano ini menzalimi kami semasa kami hidup. Kami tidak ada kekuatan untuk membalas dan kami pun tidak mau membalasnya, kamulah ya Allah balas perbuatan zalimnya itu. Allah Taala kata jangan bimbang akan ku tarik semua hart, semua amalannya, semua kebaikannya, semua kebajikannya, semua hasanatnya akan ku tarik semua akan ku agih-agihkan kepada kamu sebab kamu telah dizaliminya semasa hidup dahulu. Sudah jumaat sekalian, orang-orang zalim apa yang ada pada ketika itu tak ada langsung. Inilah orang-orang mandul, orang-orang bankrap yang bawa segala amalan begitu hebat tapi ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala kerana zalim semasa hidup. Kerana itu sudah jimat sekalian janganlah zalim pada orang lain. Walaupun kita ada kekuatan kelebihan, kita boleh buat apa saja petik jari semuanya jalan. Tapi ingat zalim itu dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan tidak hinggap pada tubuh-tubuh kita. Insyaallah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah, Allah Taala dan para malaikatnya berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebagai umat yang hebat ini, kita juga sama-sama perlu sekali banyak-banyak selawat kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Setidak-tidaknya kita menyebut Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات وقاضي الحاجات وأن تشمل yati و توفيقك الملك المعتصم بالله السلطان الحاج أمر الحليم معظم ابن المرحوم سلطان بادليشاه اياد الله بالصحه والعافيه ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قره اعين واجعلنا للمتقين اماما ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب عذاب النار وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار، والحمد لله رب العالمين عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون، فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون أقيم الصلاة الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاة قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله اسكسول ارا باب اكنسول اول بالله بسم صلى بادو الله أكبر الله أكبر Allahu Akbar, الله Akbar, بسم الله الرحمن الرحيم, الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صِرَاطَ الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ غَيْرِ الْمَغْضُوبِ عَلَيْهِمْ وَلَا الضَّالَّ بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين الله أكبر سمع الله لمن حمده